Peranan sekunder Markas Medan Sedesaran pula adalah membantu pihak polis diraja Malaysia dan pihak berkuasa awam di dalam menangani sebarang ancaman dalaman, bencana alam dan memberi lain-lain bantuan termasuk ketenteraman awam. Markas Medan Tentera Darat juga bertanggungjawab dalam memperlengkapkan anggota untuk misi pengaman di bawah panji-panji pertubuhan bangsa-bangsa bersatu apabila diperlukan. Organisasi Markas Medan Tentera Darat terbahagi kepada dua divisyen iaitu Divisyen Staf Am dan Divisyen Staf Perkhidmatan. Divisyen Staf Am ditadbir oleh Ketua Staf Am. Ianya merangkumi cawangan operasi, latihan, bantuan tempur dan semboyan. Divisyen Staf Perkhidmatan ditadbir oleh Ketua Staf Perkhidmatan. Divisyen ini dibahagi kepada cawangan pentadbiran dan logistik. Pada peringkat di bawah perintah, Markas Medan Tentera Darat dipecahkan kepada 4 Divisyen Infanteri yang melaksanakan peranan memerintah kawasan tanggungjawab. Divisyen Infanteri pertama adalah bertanggungjawab ke atas pertahanan seluruh kawasan Malaysia Timur. Markas Divisyen ini bertempat di Kuching, Sarawak. Divisyen Infanteri kedua adalah bertanggungjawab ke atas pertahanan di seluruh kawasan utara Penanjung Malaysia. Markas Divisyen ini terletak di Pulau Pinang. Divisyen Infanteri ketiga adalah meliputi seluruh kawasan selatan Semenanjung Malaysia. Markas divisyen ini terletak di Kerendak, Melaka. Divisyen Infanteri keempat adalah bertanggungjawab terhadap pertahanan kawasan tengah Semenanjung Malaysia. Markas pemerintahan divisyen ini terletak di Kuala Lumpur. Markas Medan Tentera Darat sentiasa di hadapan mengejar kecemerlangan.